akan menjadi MC webinar kali ini. Terima kasih sebanyak-banyaknya pada peserta karena sudi menyertai webinar kami. Mari kita ucapkan puji dan syukur atas kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang telah memberikan rahmat dan karunia-Nya kepada kita semua sehingga kita dapat menghadiri rangkaian acara Business Talk hari ini. Meskipun pelaksanaan webinar ini dilaksanakan secara online, kami berharap esensi dari acara talk show ini tetap dapat memberikan manfaat di masa yang akan datang kepada seluruh peserta yang hadir. Untuk pengetahuan kita semua, tujuan utama dalam webinar ini adalah untuk memberi pembekalan dan pengetahuan kepada semua tentang perniagaan keluarga, yang mana ramai masih tidak mengetahui bahwa ia merupakan perniagaan yang agak mencabar untuk dikekalkan dan diterajui oleh generasi ke generasi seterusnya. Ada bijak untuk berdoa sebelum kita memulai webinar ini. Doa tersebut akan dipimpin oleh Muhammad Al. Assalamualaikum dan halo semuanya. Saya Salam Muhammad Al, dan sebelum memulakan webinar ini, lebih baik kita berdoa dahulu. Saya akan memulakan doa mengikuti agama Islam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Hamdan yuafi ni'mahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama ya bahlil jalali wajiga wa azimi sultanika. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana wala tahlimna izran hamaltahu alal lazina min qablik. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da iz hadaitana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana ighfir lana walidina walijamil muslimina wal musliman wal mu'minina wal mu'minat. Al ahya'i minhum wal amwat innaka ala kulli syai'in qadir. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Allahumma ighfir lana dzunubana wa kaffir lana sayyi'atina wa tawaffana malabar. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Thank you untuk Muhammad Al yang sudah membacakan doa bersama-sama. Dan kemudian mari kita menyanyikan lagu Kebangsaan Negaraku dan Biru Warna. mencari ilmu, berteman kebudimanan, bina nusa, bina dunia sejahtera. Yuni utama ibu yang tercinta, kami doa lanjut usia bahagia, kami janji
Oke, selanjutnya saya akan menjemput rekan saya untuk mengetahui ceramah perniagaan malam ini. Dia adalah gadis cantik, sila sambut Fatimah Zahra Indra Putri. Okay, thank you Zaidan for inviting me. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam semuanya dan salam sejahtera kepada para hadirin sekalian. Sebelum kita memulai acara Business Talk malam hari ini, perkenalkan nama saya Fatimah Zahra Indra Putri, pelajar Universiti Utara Malaysia semester 4 program Entrepreneurship, selaku moderator majelis Anda pada hari ini selama beberapa jam ke depan. Baik, mari kita mulai dengan membacakan background penceramah kita malam hari ini. Nama diberi Nurul Izzati binti Ismail FU, owner of Kedai Emas Sri Bentara. Beliau alumni dari University of Malaysia Perlis, program dari Bachelor of Chemical Engineering Technology with Honor. Beliau juga turut aktif dalam dunia pendidikan dan riset. Buktikan bahwa beliau telah diangkat sebagai award list pada masa studinya di semester 3, semester 5, semester 6, dan semester 7. Beliau juga telah menyelesaikan final year project yang bertema tentang biodiesel production from fish waste by transfer verification process. Project lain yang beliau kerjakan adalah Plain Design Project yang berjudulkan Production of Butadiene Organized MAG. Itulah informasi tentang penceramah kita pada malam hari ini. Berikut kita sambut dengan hangat penceramah kita pada malam hari ini. Kak Nurul Izzati dipersilakan untuk memulakan sesi perkongsian ini. Dimohon untuk operator boleh pin Kak Nurul Izzati agar wajah cantiknya nampak jelas dengan layar. Diharapkan semua peserta dapat menikmati dan memahami sesi talk show malam ini. Dengan segala hormat, saya persilahkan. Okey. Bisa dengar nggak? Oke, bisa dengar, Kak. Terima kasih. Ya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Saya Nur Izzati binti Ismail Fu, merupakan manager. Kira manager lah untuk Kedai Emas Sri Bentara. Actually Kedai Emas Sri Bentara ni suami saya punya. Dia bawah ayah mertua saya lah. Okay. Kedai ni Kedai Emas Sri Bentara ditubuhkan pada 2018 hingga kini. Bertempat di Bandar Baru Tumpat, Kelantan. Apa lagi? Kami sebagai enterprise. Belum lagi Sdn Bhd, tapi insya-Allah kami akan cubalah mendaki slow-slow untuk jadi Sdn Bhd, untuk jadi yang besar-besar punya. Kita slow-slow. Kami ada 4 orang pekerja yang bawah saya. Atas saya ada 3 orang. Bapa mertua saya Muhammad Yusuf bin Muhammad Yashim. Penolong dia ibu mertua saya Nur Ashikin binti Muhammad, dan penolong pengarah itu suami saya lah, Muhammad Fakih Hazim bin Muhammad Yusuf. Lepas tu bawah tu saya laku pembantu suami saya Nurul Izzati. Bawah kami ada 4 orang pekerja. 1 saleswoman, 3 lagi tukang emas. Kami beroperasi dari, kita buka sekejap je kedai, pukul 11 sampai pukul 4.30. Kita ambil peak hour. Kita fokus pada peak hour sebab tak semua orang boleh datang kan. Lagipun kita kawasan area kampung. Itu je lah. Oke, baik. Terima kasih atas penjelasan dan kenalan dengan para peserta ya, Kak. Sebelumnya eloknya saya panggil Akak tuh Aka, Puan, atau apa? Semua bisa kok. Semua bisa? Iya. Oke. Tapi Untuk Akak,
Akak boleh ya, biar tampak lebih muda, tambah lebih cantik lah. Oke, baik kalau begitu kita berdua sudah berkenalan sedikit tentang gambaran perniagaan milik Kak Nurul. Ya, ya. Rasanya peserta pun tak sabar lah dengar penjelasan dari Business Talk hari ini. Kak Nurul, nanti saya bagi pertanyaan, lepas itu Kak Nurul bolehlah jawab pertanyaan dari saya. Oke? Ya, bisa. Oke, boleh. Oke, bertemakan Business Talk hari ini. Seharusnya saya cakap bahasa Melayu Malaysia atau Indonesia nih? Ah, Melayu pun tak apa. Melayu Indonesia pun tak apa. Saya faham sikit-sikit lah Melayu. Okey, boleh. Oke. Oke deh, kalau begitu. Bertemakan Business Talk hari ini, how to establish a family business. Mula-mulanya saya nak tanya nih dengan perniagaan akak nih. Kalau tersalah perniagaan akak tuh kan membentuk sebuah kedai emas kan? Iya, iya. Apakah alasan apakah alasan akak dan keluarga ini memilih untuk membuka kedai emas Sri Bentara nih? Kalau ikut sebenarnya dari atuk suami saya lagi. Tapi ayah mertua saya dulu sebenarnya cikgu. Lepas pada dia pencen, dia tolong kakak dia urus yang uh, bapak dia punya. Lepas pada tu dia dah keluar dari situ, dia buka bisnes dia sendiri. Maksudnya tak ikut yang bapak mertua dia, cari modal sendiri apa semua dah. Lepas tu dia dah buka situ, dah lama kawasan tu majlis daerah suruh berpindah. Semua berpindah ke pasar baru, kawasan baru. Bila dia pindah ke kawasan baru, kawasan tu belum ada kedai emas lagi. Jadi bapak mertua saya buka satu. Tu yang abang sulung punya. Kemudian tapi kat kawasan tu tak ada lagi tukang emas. Jadi kita suami saya fikir baik kita buka tukang emas dan kita tambah lagi legasi bawah ayah saya. Ayah mertua saya. Oh, paham. Paham. Jadi mula-mula perniagaan itu berasal dari suami ya? Suami. Suami bapak. Lepas Suami itu bapak bukan bapak suami. bapak dari suami. Ah. Oke. Kira-kira nih adakah perniagaan mempunyai pekerja semasa awal-awal tuh untuk semasa awal penubuhannya tuh ada tak? Ada 2 orang. Ada. Kita ada 2 orang lelaki yang bertugas sebagai tukang emas. Tukang emas tuh macam dia menggali emas ke atau mencari sumber emas tuh atau macam mana tuh, Kak? Bukan. Kita buat barang kemas. Contoh kita buat cincin, kita buat rantai, macam tu. Paham. Jadi dari tukang emas tuh mereka yang macam memahat lah ya, Kak? Ya. Memahat buat cincin, Ya, nanti kalung, kamu dan mau kahwin, kamu datang saja kedai saya. boleh tuh, Kak. Nantilah pas kuliah masih lama tuh. Kira-kira nih, Kak, bagaimana dan apakah strategi yang perniagaan aplikasi untuk memastikan perniagaan ini survive pada awal penubuhannya gitu? Ada tak? Mula-mula Apa strateginya? sebab kawasan tu memang tak ada tukang emas. Jadi kedai emas ada tapi sekiranya barang tu rosak, bila barang kemas tu rosak, contoh putus ke, saiz tak muat ke, jadi tak ada orang nak baiki kat kawasan tu. Dia orang kena pergi jauh. Jadinya bila kami duduk kat situ dengan ada 2 orang tukang emas yang mahir, semua datang ke kami. Tak kira pelanggan ataupun orang dari kedai emas sendiri yang datang. Jadi orang dah kenal. Oh kat sini memang fokus untuk baiki barang, buat barang. Jadi memang mula-mula tuh awalnya terpusat ya, Kak ya, kedai emas. Jadi semua orang tuh kalau cari kedai emas datangnya ke Kakak karena memang sedikit kedai emas dekat situ ya, Kak? Sebab yang bukan cawangan, yang abang sulung punya, dia ada banyak barang tapi dia tak ada tukang. Kami punya kalau mula-mula ada tukang, kurang barang. Itu masa yang mula-mula lah, mula-mula tubuh punya.
Oke, paham. Ternyata memang kalau kita nak buka kedai emas kita harus pintar-pintar lah ya, cari tukang, cari tempat Iya. strategis kan. Nak buka bisnes kena cepat. Mhm. Betul. Nanti saya belajar lah bisnis dari Akak nih. Banyak insight saya berbicara. Kira-kira bagaimana perniagaan itu tuh tahu bahwa perniagaan berada dalam tahap perkembangannya? Kita tengok pada sales. Satu, tengok pada sales. Dari tahun-tahun lepas, compare dengan sekarang memang ada perkembangan. Lepas satu lagi, kita punya customer makin ramai. Bukan dari Kelantan sahaja. Dari luar negeri pun ada. Ada dari Terengganu. Terengganu pun dah ramai yang jadi pelanggan tetap. Ada yang Johor dah kenal. Macam tu lah. Johor, Pahang. Sebab kita buka ke sekarang dah ada postage, ada online. Berarti memang perniagaan Siap. kedai ini sudah sampai ke luar negeri juga, Kak, ya? Banyak pelanggan-pelanggan dari luar negeri juga. Terus sentuh hati. Hmm. Nantilah saya dari Indonesia nih beli dari Akak boleh tuh? Boleh. Boleh. Sekarang lah beli. Saya post ke UUM. Cik. Boleh lah, Kak. Minta itu Dr. Noriza binti Zakaria juga. Boleh lah dokter nih bantu saya untuk beli emas dari Kak Nurul lah dokter. Iya. Wah, insya Allah. Oke. Amin ya Allah. Nanti saya lah yang belikan buat dokter boleh? Awak beli untuk doktor? Boleh. Saya dapat lah. Biru saya Boleh. tajakan. Oke lah. Kalau macam tuh. Kira-kira Kak, berapakah lini produk dan lini perniagaan semasa perniagaan dalam setiap perkembangannya tuh, Kak? Macam mana? Kalau sebab dia kira ikut dia punya jenis design kan, lini produk ni. Jadi kira-kira lebih kurang 20 lah. Kalau produk tu 20 awal-awal tu. Tapi sekarang dah selalu kita tambah lagi. Kita pelbagaikan lagi perniagaan kita. Yang kalau dulu macam lini produk kita ada rantai tangan, cincin perak apa semua tu. Kalau lini perniagaan kita ada buat servis tukang, kita jual barang baru, kita jual barang terpakai, kita beli. Macam tu kan lini perniagaan. Macam tu. Berarti Kak, base mana nih kalau di toko emas tuh emas ke atau intan atau emas putih kan emas tuh ada banyak kan. Yeah. Itu kira-kira base mana lah kalau dari kedai Akak tuh orang-orang belinya tuh emas apa? Kalau orang Kelantan ni dia suka emas 916, emas kuning punya. Tapi dia bergantung sebab ada orang dia suka yang ada emas putih. Ada orang dia tak suka emas putih. Tapi ada orang saya tak tahu dia jumpa kedai mana, dia cakap kalau dia nak tolak barang, contohlah cincin, dia ada emas putih, emas kuning. Tukang kedai tu cakap yang putih harga lain, yang kuning harga lain. Sebenarnya tak, tu semua harga sama je sebenarnya. Semuanya 916, harga dia sepatutnya sama saja. Jadi memang berbeza selera orang-orang nak beli tetapi harga sama aja ya, Kak? Ya sebenarnya sama. Tapi kalau nak beli baru, harga kalau orang yang ada orang ada duit sikit, dia boleh pilih yang ada putih sebab putih design dia mahal sikit. Dia punya upah lah mahal sikit. Nah, saya juga lah Kak. Saya juga lebih suka emas putih karena terlihat lebih cantik, lebih elok. Dia nampak menyelah. Nampak menyelah, betul. Terus juga laki-laki tuh biasanya mereka lebih suka emas putih juga kan ketimbang emas kuning tuh. Saya rasa macam tuh. Kalau lelaki dia bukan emas, dia perak. Sebab lelaki tak boleh pakai emas. Kita ada suasa. Suasa pula
Boleh pakai tapi tak boleh buat tak boleh bawa semayang. Nak semayang letak dalam poket. Faham. Itu maksud saya. Ah, Aka, kira-kira nih kan Aka tuh kedai perniagaan nih second generation ya? Ya. Second generation. Iya. Kira-kira bagaimana struktur perniagaan pada saat itu sampai sekarang tuh? Sampai konsisten sampai sekarang tuh macam mana? Bentuk struktur Masih perniagaan. sama sebab kami kira masih baru lagi lah. Baru dari 2018 sampai sekarang masih lagi enterprise pemilikan tunggal. Berarti memang akan terus berlanjut turun-temurun juga, Kak? Sampai nanti? Ya, Insya insya-Allah. Masalahnya anak saya baru 2 tahun. Mungkinlah Akak nanti jadi penerus. Amin. Amin. Semoga lancar rezekinya. Kira-kira selama perniagaan ini berlangsung, kedai ini berlangsung ya, ada tak dari Akak nih melantik pekerja dari luar, pekerja untuk memenuhi jawatan di perniagaan tuh? Atau Ada. hanya perniagaan ini family saja atau apa? Tak, kita buka. Kita buka untuk cashier, cashier tu kadang-kadang dia buat kerja kerani. Tapi saya sekali kena pantau sebab ada hal sulit yang kita tak boleh dedah pada siapa-siapa, saya yang kena handle. Ada juga tukang lain yang sekarang kita dah ambil tukang baru. Walaupun dia macam dah habis sekolah, yang tak sambung lagi belajar, dia nak belajar dengan kita pun ambil. Belajar tukang. Sambil membantu kerja orang-orang lain ya, Kak, berarti ya? Ya. Mulia sekali. Aduh, semoga rezeki selalu lancar lah kalau melakukan mulia seperti itu. Amin. Amin ya Allah. Kira-kira Kak, kalau sepengetahuan saya nih, kalau kita nak buka perniagaan mula-mula, perniagaan awal tuh kita harus ada modal yang cukup besar kan? Nah, pada saat awal-awal tuh, saat mula-mula, kira-kira bagaimana cara Akak mencari modal awal tuh? Modal awal kita selalu tengok perkembangan daripada Mara. Biasa Mara dia bantu orang Melayu. Selain tu kita buat pinjaman bank. Dekat Mara banyak program. Tadi Mara ya, Kak? Mara. Ya, Mara. Mara tuh oke, saya pernah dengar Mara tuh ada dekat KL kan? Dia ada setiap negeri ada majlis. Oh, oke. Memanglah kita harus modal banyak ya, Kak, kalau buat bisnis awal tuh, buat perniagaan awal atau macam mana? Sebenarnya perniagaan emas ni tak susah. Dia nak kata fleksibel ke? Sebab kita boleh start belajar jadi dropship ke, jadi agent ke, kita belajar dari situ. Sebab bila kita belajar dari situ ada macam-macam cara peniaga-peniaga jual. Jadi kita boleh belajar situ, kita cuba, bila kita buat dropship kita tahu. Walaupun kita tak ada modal yang besar, kita ada untung atas angin. Kita belajar macam mana. Customer kat sini, area sini, customer dalam circle kita ni minat macam mana. Orang muda minat macam mana. Berarti memang dari awal untuk membuat perniagaan tuh modal dan niat tuh harus balance juga, Kak ya? Balance. Ya. Dan niat Takut keluar je tak masuk. Oke, paham. Kira-kira berapa tahun, Kak, perniagaan telah berada dalam pasaran tuh? 2018, 19, 20, 5 tahun. Sudah 5 tahun. Lama ya. Ada tak struggle yang mungkin dia sedang turun-turunnya gitu, Kak? Perniagaan tuh sedang dalam turun-turunnya tuh di tahun berapa, Kak? Terus bagaimana cara Akak survive dalam hal tersebut? Kedai emas ni banyak. Dia dekat kawasan saya tu pula ada 2-3 lah kedai lagi baru nak buka.
Itu pun struggle sebab nak lawan lagi pesaing-pesaing lain. Lepas tu musim banjir, susah. Orang fikir nak fokus dekat dia orang punya perbelanjaan rumah. Dia tak fikir untuk mas. Fikir baik settle rumah dulu. Macam tu. Jadi kurang customer datang. Tapi walaupun kurang customer datang, bila dia orang perlukan duit, dia orang ada emas, dia orang tukar emas tu kepada duit. Oke. Tadi kan mungkin masa-masa struggle tuh ada, tapi masa-masa berjaya itu bila, Kak? Tahun berapa? Kalau nak kira tahun lepas better lagi lah pada tahun ni. Berarti naik pesat ya, Kak, dari tahun sebelumnya hingga tahun lepas. Kira-kira Ya. apa yang membuat di tahun itu tuh menaik pelanggan-pelanggan, customer itu berdatangan? Apa Sebab yang membuat itu? ramalan yang mengatakan harga emas makin naik. Bila harga emas makin naik, orang pun datang ramai. Datang ramai. Satu lagi sebab kita tambah kita punya produk, kita tambah barang, kita buat barang terpakai, kita punya servis pun makin cepat. Barang-barang dalam kedai pun banyak. Jadi makin ramai datang. Berbanding yang sebelumnya yang kurang sikit barang macam tu. Berarti memang promotion ya, Kak, ya? Promotion Iya. dari mulut ke mulut tuh memang penting lah. Tapi selain promosi yang dari mulut ke mulut tuh, apa strategi perniagaan nih untuk memastikan kelestarian sehingga untuk tahun-tahun berikutnya tuh stabil Kita dalam pasaran itu? sekarang zaman IT, kita kena Facebook, Live, Instagram, Telegram, tu semualah. Berarti mungkin Akak memasarkannya itu lewat online sosial media saja ya, macam Instagram, Telegram tuh? Selain kita duduk kat kedai tu, kita buat yang online. Berarti memang kedai ini ada online-nya juga? Website macam tuh ada? Ada tak website? Ada. Kalau ada je yang pelanggan lain, dia buat dropship, dia ambil je dengan kedai kita. Dropship. Memanglah ramai. Dekat Indonesia juga banyak lah macam dropship tuh. Untuk perniagaan nih, Kak, ada tak mempunyai non-family shareholders? Tak ada. Tak ada? Tak ada. Berarti memang tak ada. Kira-kira, Kak, kalau kita nak bekerja ya, kita nak bekerja dalam perniagaan tersebut, pasti kita ada rasa semangat, ada rasa semangatnya pun untuk menurun. Bagaimana cara kita menjaga komitmen pekerja family dan non-family yang perniagaan pada masa-masa itu? Kadang bila tentu kita bagi dia punya allowance, macam mana maksud dia allowance, commission. Lepas tu kita tak nak bagi dia orang rasa bukan kata boring, rasa macam malas ke apa ke, kita bagi hiburan lah sikit dekat dia orang. Macam tu je. Hiburan macam apa tuh, Kak? Kita bawa pekerja pergi piknik ke, belanja dia orang makan ke. Biar semangat lagi, Kak. Sebab kita kira commission setiap kali dia buat barang, kita bagi. Oke, sangat mengagungkan itu ya, Kak, berarti pekerja-pekerja tersebut biar pekerja semangat, menghargai, betul. Saya susah lah mencari kata-kata menghargai itu. Kira-kira bagaimana, tadi kan Akak cakap kalau di dalam perniagaan tersebut tuh ada masa-masa turun juga kan?
Iya. Bagaimana perniagaan tuh mendapatkan dana di saat mungkin kita kekurangan dana untuk mengembangkan perniagaan tersebut. Tapi bagaimana cara kita agar meneruskan perjalanan perniagaan tuh di saat kita tak dapat kita sedang di bawah-bawah. Macam mana? Kita rolling modal yang ada je. Asalkan ada barang. Lepas tu kita promote. Kita kerja keras lagi. Kita promote lagi. Kita pasarkan lagi kat orang lain. Kita walaupun masa tu tak ada orang, masa tu lah kita kerja keras untuk bagi tahu yang kita ada. Kita wujud macam tu lah. Sebab kami kedai akak ni bukanlah besar. Jadi nak kenalkan pada orang sekeliling macam tu. At least diorang kalau tak beli pun datang jual barang diorang ke, datang baiki barang ke, at least. Oke. Tadi kan Akak cakap untuk mempertahankan tuh kita memudahkan pasaran-pasaran juga kan. Kira-kira apa tadi kan Akak bilang mungkin kedai-kedai emas tuh ada banyak sekali di dekat sekitaran sini. Ya. Tapi apa inovasi yang dilakukan dari kedai emas nih untuk memastikan perniagaan tuh akan bertahan dalam pasaran yang banyak sekali pesaing-pesaing? Biasanya kedai emas, pelanggan akan tengok servis tukang. Dia tengok kedai ni kalau customer tu jumpa barang dia memang fit dengan dia, tak ada masalah. Tapi bila dia ada masalah, gelang tu contohlah, dia nak gelang tu panjang tapi nak kecilkan. Masa itulah kita kena tunjukkan keistimewaan kita. Kita ada tukang, kita boleh buat cepat. Sebab bila pelanggan tahu kita boleh buat cepat, dia stay. Kalau dia tahu kena tinggal, dia keluar. Maaf Puan Nurul, ada gangguan sikit. Tak apa. Moderator kita hilang. Hujan ke kat sana, Doktor? So far beberapa hari ni tak ada hujan pula. Panas jugalah. Di sana banjir ke Puan? Sini banjir tapi area rumah tak kena. Alhamdulillah lah. Alhamdulillah. Tempat Tumpat ni kira famous jugalah banjir kan selalunya. Puan belajar di UNIMED sebelum ni? Ya. Bila grad tu? 2018. 2018. Saya rasa suami pada doktor saya, Doktor Siti Kartini. Apa yang nama suami dia? Saya lupa pula. Tapi husband saya cakap dulu dia selalu pergi UUM jumpa kawan-kawan dia. Oh, kawan banyak kat UM. Mungkin moderator ada masalah gangguan, maybe the next person, kawan-kawan yang lain boleh bantu menanyakan soalan kepada Puan Nurul. Syafira. Mungkin Puan Nurul tak apa, sementara mereka buat persediaan, saya boleh tanya kot. Since pelajar-pelajar ni di bawah kursus perniagaan keluarga, jadi sekarang ni adakah perniagaan yang dimiliki oleh suami Puan menggunakan nama keluarga? Nama keluarga maksud saya merujuk kepada founder dia, kalau ikut tadi Datuk tadi kan? Datuk kepada suami? Ayah lah.
Ayah lah. Jadi nama tu adalah nama komersial ataupun nama family? Kalau kita guna MY, Why? stand for Muhammad Yusof, nama ayah mertua. Kalau kedai satu lagi, kedai emas MY Fatih. Dia ada MY kat situ. Kalau MY Fatih. kedai emas Seri Bentara ni, dia tulis kedai emas Seri Bentara, tukang emas MY Fakih. Oh, Fakih eh? Sebab Oh, suami saya nama Muhammad Fakih. So makna kata kat sini perniagaan keluarga ni kata mengkomersialkan juga lah tukang emas specialty yang datang daripada MY tadi, perniagaan MY. Okay, so sekarang ni kalau apa yang saya faham tadi, Puan Nurul sekarang ni ada dua perniagaan lah yang dimiliki, iaitu kedai emas Seri Bentara yang mana dimiliki oleh tadi siapa? Suami Puan. Ya, Okay, and then yang satu lagi kedai emas MY tadi dimiliki MY oleh abang suami. abang. Okay, dia kalau ikut tu macam cawangan ke ataupun masing-masing punya pemilikan? Dia macam masing-masing tapi masih lagi bawah ayah mertua. Ayah mertua bos untuk dua-dua. Oh, okay. Dokter, sorry, wifi saya mati. Okay. Uh-uh. Fatima, it's okay if you cannot view the video. You just can use the mic to talk Okay, to okay. Sorry, dokter. our speaker. I bet. Yeah. Okay. Thank you, dokter, for take over. Minta maaf Puan Nurul sebab dia ada masalah connection. Ya, tak apa. Oke, Kak Nurul, saya boleh lanjut bertanya? Boleh. Oke. Maaf, saya tak nampak wajah saya nih. Kita via suara aja, tak apa, Kak? Nggak apa-apa, Oke. aku udah screenshot tadi. Oke. Terima kasih. Nah, selanjutnya tadi sampai saya lupa. Tapi mungkin kita berbeda pertanyaan aja, tapi ya Kak Nurul. Kira-kira apa inspirasi pengasas ketika memulakan perniagaan ini? Inspirasi Mula-mula. Inspirasi dia nak tambah legasi ayah dia. Dia nak buat macam ayah dia. Maksudnya suami Puan menjadikan ayah dia seorang idola lah. Ya, idola. Tapi dia yang handle. Okay. Oke, paham. Sorry tadi agak tak terdengar jelas, tak terdengar clear. Kak Nurul, ada Kak mempunyai pandangan yang berbeza nih semasa membuat keputusan berkenaan syarikat? Dan bagaimana Anda menyelesaikan perbedaan pendapat tuh, perbedaan pandangan tuh macam mana? Saya biasanya akan bincang dengan suami dululah sebab dia bos dekat kedai emas Seri Bentara. Bila kita bincang, lepas tu baru kita rujuk pada ayah mertua. Kita bincang sampai dapat kata putus. Berarti mungkin mencari suara terbanyak dari perbincangan tuh ya Kak Nurul ya? Iya. Lalu kalau ada yang berbeza pendapat tuh macam mana Kak? Apakah nanti dia ada rasa sedih ke atau jadi malas untuk bekerja ke? Tak ada, sebab kita bincang sampai settle. Sampai semua setuju. Kita bukan megah holding yang ada ramai lembaga. Kita ada sikit je. Paham. Memang ya, berarti kita sedikit suara ya Kak ya? Sedikit suara.
Hmm, Mungkin pendekatan yang dibawa oleh ayah tadi berbeza Hmm. dengan orang muda ni kadang-kadang ada Ha. perbezaan kan. Jadi Cara mungkin orang lama dengan cara orang baru dia kena bergabung. Bila kita utarakan pasti kita kena tengok sebab ramai pelanggan ayah yang datang. Dia orang cari kedai ayah, kedai lama yang duduk tempat lama punya. Jadi kita kena layan dengan cara yang cara dia yang lama tapi kita kena masukkan cara yang moden sekarang. Kita kena campur lah. bagaimana bagaimana Puan mengekalkan hubungan sama keluarga? Um, Sebab kadang-kadang ada timbul konflik di tempat kerja kan, and then adakah ianya terbau-bau ke rumah dan bagaimana Puan menanganinya? Kita konflik tu tak ada sebab sebenarnya saya duduk serumah dengan ayah mertua. Jadi memang balik tu kita terus bincang ke apa. Kadang tu kita bincang dekat kedai tu juga. Okey. Oke, terima kasih Kak Nurul. Ya. Sama-sama. Dari situ dulu. Sorry, rasanya sesi talk show ini sangat-sangat menarik ya. Sehingga ada banyak sekali yang ingin saya tanyakan kepada Kak Nurul. Tapi rasanya waktu ini telah habis Kak untuk sesi talk show interaktif ini. Tak apa-apa. So, terima kasih kepada Kak Nurul Izzati. Semoga materi yang disampaikan dapat diterima dengan baik oleh para peserta dan tentunya dapat memberikan gambaran jelas bagaimana cara mengelola perniagaan keluarga dalam karena perbedaan perniagaan pun juga cara mengelola. Kepada Kak Nurul Izzati, dimohon untuk tidak mendengarkan terlebih dahulu karena kita masih ada sesi question and answer di akhir bisnis talk ini. Okey, boleh. Oke, boleh. Baik. Untuk sesi selanjutnya, untuk soalan bisnis talk malam ini, boleh kirim ke chat box. Dokter pun boleh kalau nak tanya dengan Kak Nurul. Dokter, ada ingin bertanya? Okey, mungkin saya nak bertanya sedikit Puan berkenaan dengan pemilikan share dalam perniagaan. Bagaimanakah, mungkin agak sensitif soalan ni tapi untuk pembelajaran kan, mungkin Boleh. Puan boleh jelaskan sedikit bagaimana pembahagian pemilikan dibuat oleh ayah mertua Puan Nurul itu sendiri dan bagaimana dia mengagihkan kepada anak-anak dia. So far ada berapa beradik ya Puan Nurul, suami dan juga abang yang sulung? Diorang semua ada 4. Tapi 2 lelaki, 2 perempuan. Yang lelaki handle kedai mas. Okey, yang Perempuan ikut suami. okey. Okey. So macam mana pemilikan dari segi pembahagian share dibuat? Adakah ia tiada pembahagian atau semata-mata bergantung pada keuntungan daripada perniagaan tu? Ke macam mana? Kat sini kita kalau ikut SSM kedai ni pemilikan tunggal lah. Tapi kita ada letak yang kalau yang dari ayah mertua sikit dan dari suami sikit kita gabung. Lepas tu kita kena asingkan lah ikut dia, kita buat perakaunan lah pun nak macam mana. Sebab setiap hari ayah mertua akan minta report. Mungkin kadang-kadang macam pemilikan tunggal ni dia bergantung pada sumbangan modal yang disumbangkan oleh perniagaan tersebut kan. Jadi from there dia akan work out bagaimana pemilikan share tu dibuat kan. Kalau modal, kalau dulu kita ada ayah mertua je. Ayah mertua je bagi modal. Jadi dulu 100%
dia lah. Hmm. Tapi bila kita dah kerja ni, kita dah kumpul duit, kita ada modal sendiri, kita tambah yang kita sendiri. Lepas tu kita asingkan mana yang kita, mana yang ayah. Okey, faham. Okey, boleh teruskan moderator? Oke, terima kasih dokter atas pertanyaannya. Semoga terjawab. Uh, kita ada beberapa soalan dari teman-teman. From Nur Hasanah Syafira. Beberapa tahun ini kan kita sedang hadapi pandemi, macam mana kondisi perniagaan emas saat itu? Sebab pada tahun pasti ramai orang-orang yang sedang krisis dan tak terfikir untuk membeli emas. Itu sebenarnya hanyalah pemikiran untuk sesetengah orang. Sesetengah orang lagi fikir masa ni lah, masa ada duit ni lah dia orang beli. Ya, sebab kita pun buka online, jadi untuk pandemik kita buat sedekat rumah lah. Jadi kalau nak kita post. Oke, semoga jawabannya terjawab ya Nur Hasanah Syafira. Next, pertanyaan selanjutnya dari Syifa. Adakah terdapat sebarang peraturan untuk menjalankan syarikat keluarga kedai emas Sri Bentara? Peraturan? Tak ada peraturan, kami senang je. Datang kerja. Datang kerja, buat kerja. Macam tu je. Cuma jaga batas je lah, itu je. Sebab emas dia tak boleh main-main. Macam tu. Takut ilai, orang kata takut ilai. Oke, terima kasih. Semoga jawab pertanyaannya terjawab ya Syifa. Selanjutnya ada dari Nasya. Adakah nama kedai Sri Bentara ini punya makna tertentu? Maknanya dia seri sebab saya berseri. Tak adalah. Dia sebab kawasan tu Bandar Bentara. Jadi adalah dia berseri-seri di Bandar Bentara. Gitu. Oke, memang untuk nama tuh kita harus memikirkan matang-matang ya. Itu jawabannya. Betul. Oke, Nasya, semoga terjawab pertanyaannya. Selanjutnya dari Kayana Alif Kanendra. Adakah kedai emas yang bersaing dengan curang? Kalau kami insya-Allah tak, sebab dari feedback customer sendiri dia cakap dia suka kat sini sebab dia suka kedai kami sebab kami jujur. Tak, kalau dia ada cerita kedai lain tu kami senyum-senyum sajalah. Sebab pilihan di tangan pelanggan. Gitu. Betul lah. Menggunakan prinsip jujur dan semangat lah mungkin ya. Jadi tak ada, kalau ada curang tuh kita senyumin saja. Ya, sebab kalau dia cakap kita tipu, kita bagi bukti. Apa-apa kita memang, contohlah kalau masuk curang tu apa bukan kahwin dua. Kami main tipu atau kita lawan dengan Bersaing secara tak sihat lah kan? bersaing tak sihat. Tak ada. Sebab masing-masing je. Cuma kita ikut. Kita dapat idea ni, dia dapat idea kita, macam tu je. Sebab tu orang kata kawasan tu macam sama je. Jadi alhamdulillah so far persaingan antar perniagaan kedai emas dengan emas lainnya pun sehat-sehat saja, Kak. Tak ada kecurangan. Alhamdulillah. Semoga kedepannya selalu ada kecurangan juga. Amin. Oke, semoga jawabannya terjawab ya, Kayana Alif. Selanjutnya dari Syifa lagi. Mungkin Syifa yang berbeza atau Syifa yang sama nih, tak tahu lah. Adakah kakak mempunyai produk terbaru daripada syarikat ini? Produk terbaru, kalau ikut dekat kedai mana-mana awak tengok online memang ada yang baru. Tapi kalau dekat kedai kita, sebab kita, kalau yang terbaru tu biasanya kita ikut customer, kita ikut pelanggan punya kehendak. Biasa untuk ukir nama lah. Kalau nak pelik-pelik sikit macam tu je lah.
Kalau design baru tu macam biasa kan. Kalau macam saya, arwah ibu saya lah. Dia selalunya dia akan cuba cari yang pelik-pelik sikit lah, macam brooch emas. Ha. Nanti kan Ah, OB sebab kan. so Video yang memang buat tu kena ada report ke? Ya? kalau Dina boleh off tak? Okey. Sebab sekarang Terutamanya dapat bagi kadang-kadang ada setengah orang skin dia tak boleh pakai brooch yang biasa kan. ya. Customer kita dari Pahang baru je order, dia cakap nak brush huruf D emas 585 bukan emas 916. Okey. Jadi kita buat ikut dia. Kalau dia nak cakap nak bentuk macam ni kita buat ikut dia je. Puan-puan ada design dia lah Kadang tu kita ada setengah pelanggan dia nak dia design sendiri. Jadi kita ambil je lah design dia. Okey. Okeylah, semoga jawabannya terjawab ya Syifa. Jangan lupa nih, beli juga lah, jangan hanya tanya ada produk terbaru. Ya. Beli Online juga kok Syifa ya. bisa. Jangan Online lupa. bisa kok. Saya nanti beli juga lah Kak. Ya, WhatsApp aja. Dapat diskon tak kalau saya beli? Ya, bisa mention aja. Aku dengar di UUM. Oh, oke lah. Baik sekali. Oke, mungkin untuk penutup pertanyaan terakhir pada malam hari ini dari Nur Hasanah Syafira. Untuk sekarang nih, jenis produk apa yang ramai peminat Kak Pasaran? Dekat Pasaran. Produk apa? Kalau dekat Kelantan, kalau Kelantan lah, kalau dekat kedai saya ni, desainnya tak ditelan zaman, yang tak putus-putus desain Dina. Yang tu walaupun ada dekat situ, dia nak yang tempah juga. Dia nak macam ni. Dari baby sampailah ke yang dewasa nak design yang tu. Tapi tak kurang juga yang ikut trend. Paperclip, durian, apa lagi? Pandora, macam tu lah. Puan, saya nak tanya berkenaan dengan perancangan penggantian. Contohnya tadi Puan kata suami Puan meneruskan delegasi perniagaan keluarga tadi. Jadi adakah suami Puan memang berminat ataupun memang ayahanda suami tadi memang dah menanamkan minat di kalangan anak untuk meneruskan legasi keluarga? Dan Puan pula nanti lepas ni bagaimana? Suami saya yang Suami yang minta. Sebab dia tolong ayah. Dia berminat lah. Sistem, dia pergi tolong ayah dia buat tukang. Mhm. Jadinya dia kebetulan ayah ada satu lagi premis yang kosong, dia pun cakap dekat ayah dia, apa kata dia yang handle kat situ. Dia nak buat, dia handle kat situ. Lepas tu ayah dia sokong lah. Okey. Okey, moderator teruskan. Oke, terima kasih dokter atas pertanyaan terakhir yang dokter sampaikan kepada Kak Nurul. Dengan terakhirnya pertanyaan yang dokter sampaikan, maka akan saya tutup sesi Q&A ini. Terima kasih saya ucapkan kepada Kak Nurul karena sudi menjawab sebarang soalan yang diberikan pada peserta dan dokter. Dengan begitu, berakhirlah sudah perkongsian ini pada malam hari ini. Terima kasih banyak Kak atas kerjasamanya. Semoga selalu sehat, bahagia. Semoga selalu sehat dan bahagia serta sukses dalam berniaga ke depannya. Amin. Terima kasih juga telah memberikan ilmu yang sangat bermanfaat untuk kami semua yang hadir di Webex pada malam hari ini. Ini sangat-sangat berguna untuk saya yang tidak tahu mengerti tentang perniagaan. Saya jadi tahu lah. Nasihat saya, belajarlah tentang emas dari kecil.
Oke, terima kasih atas pesannya, Kak. Terima Akhir kasih kata, Puan. Terima kasih banyak. Sama-sama akhir kata saya Fatimah Zahra Indra Putri, selaku moderator majelis pada malam hari ini, pamit undur diri dari sesi talk show. Mohon maaf jika ada kesilapan dalam berbicara selama talk show ini berlangsung. Selanjutnya akan saya kembalikan kepada MC. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi. Salam. Bye. Waalaikumsalam warahmatullahi. Oke, thank you Rara and Kak Izati for great section. Untuk peserta sila hidupkan kamera, because kami akan lakukan bagian foto. Saya akan menunggu selama 1 menit. Sekarang hidupkan kamera semua. Kita ambil foto terlebih dahulu. Ya. Oke, 1 minute. 1 minute, 1 minute. On cam, Siapa yang akan screenshot Zaidan? Oke, mungkin saya, Madam. Ya, already ya. Tak kira pun. 1, 2, 3 ke bunyi at least. Oke, mungkin akan saya pimpin untuk sesi foto pada malam ini. Okay. Sudah siap semua ya? 1, 2, 3. Sekali lagi. 1, 2, 3. Lagi. Terakhir. 1, 2, 3. Oke, terima kasih semua. Silakan matikan kamera. Terima kasih semua. Thank you to all participants tonight. Thank you. Well done to the group. Assalamualaikum and salam sejahtera. Oke, kita telah berada di penghujung acara. Tidak lupa saya ingin menyampaikan rasa terima kasih saya kepada speaker yang hebat pada malam hari ini, Nurul Izati binti Ismail, Ismail Fu, dan tak lupa kepada lecturer kami, Dr. Noria binti Zakaria, selaku lecturer Family Business atas bimbingannya, sehingga kami dapat melakukan webinar pada malam hari ini. Terima kasih juga kepada peserta yang telah hadir. Saya ingatkan kembali untuk scan attendance sebelum meninggalkan Webex pada malam hari ini. Ada yang kata invalid QR code just now. Ini informasi ini guna Google Form, jadi pakai kamera biasa saja, tak bisa pakai UM scan. Okay. Or maybe you can share the link in the chat box. Oke, Madam. Yeah. Untuk link sudah ada di chat box, sudah bisa diisi ya. Okay, thank you.
Oke, saya Zaidan Dida Ismail selaku MC pada malam ini. Pamit undur diri dari Business Talk pada malam hari ini. Terima kasih. Terima kasih semua. Untuk kepada para peserta sudah boleh meninggalkan Webex ini ya. Terima kasih. I think we may leave now. Yes, Doctor. Okay. But if you want to say something to us, you can say
Iya. It's just that maybe later on, as I said just now, please send 2 to 3% for the attendance to help the SBM staff. Okay? Oke, dokter, siap. Okay, Alhamdulillah, Tanya semua. Thank you very much. Terima kasih, dokter. Thank you. Okay. Oke, jumpa lagi. Assalamualaikum. Senang ada dokter datang. Terima kasih. Thank you, dokter. Okay, see you next class. See you.